padah dalam hadis Nabi dia ayat dah. Nah, Tuhan boleh kasih ke siapa-siapa, kok tu yo cuba paling kuat sekali. Kalau orang tak kena cuba, menego tak biasa jatuh, tu tak biasa sakit, tak biasa kena cuba kuat-kuat, itu alamat istidraj. Apa Tuhan nak menjauh dia daripada Allah, daripada Tuhan. Mano ngam mengaji, ya tak mengaji dah, ngaji buat apa? Aku tak nak mengaji di kayu. Nak pergi jumpa tok guru, jumpa apa tu? Ketupai apa dia? Dia jadi kecek kau jauh, kau jauh, kau jauh kelimuh je tu. Dunia ni tak apalah. Tapi nak waya ada kau hak dia nak menggoh dengan perkara hidup dunia ni menyebab boleh lepas daripada no tahap akhirat oleh pun. Tak gitu kan? Ha, sebab itulah kita ni dok usaha mari mengaji ke apa nak boleh pergi hak ni. Nak we boleh pergi, we boleh kira dengan hati we kena. Jangan megah. Megah kok orang hina, kok orang pelekeh, orang berjatuh, orang semua tu bukan dia sifat Nabi Yunus sallallahu alaihi wasallam. Nampak nah? Tepat hak nak suruh kita mikir betul ni je. Ya? Tu hai cuba kita. Allah amba tahan ni gak cari makan payahlah. Apa bala tu hai? Jangan baik tu. Kita kena klik ke Tuhan kok molek. Klik kata kan? Mudah-mudahan dengan cabut tak kifarat kesalahan aku. Dua ibu bapa aku. Biarlah susah dunia. Nak minta Tuhan di bila kita hamba yang dikasihi oleh karat esok tak apa. Hak kita bimbang takut di dunia dipuji, diagak kunjung oleh manusia. Tapi di sisi Tuhan mengada sangat-sangat dihina oleh Allah. Hak ni hak takutkan. Tak gitu kan? Haa, sabit duk kaca-kaca pasal pun nak we hibur dia, orang yang cuba. Tapi bila cuba dah, nak suruh kita klik tu we kena. Nah, habis duk mari rumah lain muncul lah. Mula mana mari tu, yang mari jadi bawa menegur dia mari. Duk mari rok-rok. Eh, kata nak buat macam mana ni? Dia goyak habis kata, minta dengar hak wabah tu dah. Dengar hak wabah tu tak apa. Ya terselamu mana kak duk jalan lagu tu, kak makan nasi tak lalu, kak tidur tak nyengah, kak tak sudah. Walau kak wayak, kak bangun doa tengah malam dengan Tuhan, main tahajud tak ada. Rupa ya tu. Dia panggil surah tak si. Rupa ya tu. Kata main tahajud doa tak ada. Tuhan bukan nak lah tu. Banyak ke kita sedih, gapo sedih kok gay. Kalau aku sedih ya tu lah, Tuhan bila nak azab, sedih ya tu tak kena. Kalau kita sedih ke dia, jadi seolah tadi, iyalah wujud kita. Bukan. Semua tu melalui di antara sebab musabab. Hakikat Allah. Kamu dia, kita kena klik ke dia. Klik ke mana? Lalu tu lah, almarhum Allah bosing kita dalam. Ya, bersih sok muda. Tuhan cuba kita dengan kemarah. Cuba kita dengan sakit. Cuba kita dengan tipu ke demo. Cuba kita dengan curi ke demo. Semua saat itu, kelebihan tiga. Kata tiga. Kalulah kita ada kesalahan, Tuhan nak apung dosa kita. Kalau tak ada kita, orang tua kita. Tak ada orang tua kita, jiran kita. Nih, kalau tak ada kesalahan, nak akak pekat. Kait, jika kamu sobar, klik dia. Kalau kau kena klik maki kat orang, saja habis beri. Duk usaha, duk ngaji ni, ni bukan nak ke ilmu untuk baca kitab kat orang. Banyak ilmu boleh ilmu, tak apa, aku boleh baca kat orang dah. Sebenarnya duk mengaji-mengaji, hak tu sambil leh. Kalau ngaji niat nak menyapa kepada orang, boleh baca kat orang, saja. Lah hadis duk terus-terus dah tu. Sambil kalau tak sekeruku mula, kacau mari, apa mengaji ni, naik amuh apa mana. Ada apa ada satu duk yak dah. Nak ambil ilmu, nak wait. Apa pelepas jahil aku tak tahu. Lebih tahu mudah tu nak buat amat apa dia yang tak aku tahu. Sambil pula nak menyapa, nak oyak aku tak tahu lagi. Mengaji. Yang kedua pula nak merapat-merapat satu rahmi satu arah tu guru. Semua kelebihan aku. Tak nawai itu tak kena lagi. Sambil ikat orang ahlillah tak sama. Semua pergi 10 orang arah tu guru. Tak sama kelebihan boleh tu. Ini sekali lah aku arah aku tak sama. Kalau sama tak akib ngaji jaya semua. Eh, ngaji kitab lah kau. Berkelih esok, tu hadap kau tu, tu copain kau tu, tu kau tu, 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 t
mula nawai tu tadi tu. Ambil mula tu nabi apa saya mudah. Kita ingat mai buh dah. Kita ngaji kok pondok, ngaji nak masuk lubang tanah. Dan mau mengaji kok lain, ngaji nak naik ke langit. Kenapa? Ha, kena di pekak po. Oh, kena di pekak tu. Ke tu, ke tu, ke tu. Kita dak nak kai kurapak kena Tuhan, kau rendah, kau rendah. Tak mau. Ayu salah kenapa? Tak dah hak boleh tu. Jadi Tuhan sebut balas ni nak ui kita orang jadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu di antara ingat mengingati kita derhaka ke rasul tak dengar rasul bimbe-bimbe seperti teh balah kaum Firaun hak sudah cuba dah nak situ ya. Lepas dia kata pula waja'ahum rasulun karim. Ya ni dan datang dan sesungguhnya apa yang wabul hal dengan jinah enggak? Telah datang akan mereka kaum Firaun oleh rasul yang mulia atas Allah iaitulah Musa alaihi salam. Nabi Musa meriwayat tak percaya. Nabi Musa tak percaya. Ini nak serti kata itulah di antaranya asbab dan musabab jadikan begitu. Ha tu dia. Apa lagi jelas tu? Lepas tu dia kata lagi. An addu ilayya ibadallah. Gapo memang ni? Ah ha, salah itulah. Ani ngaji nombor tafsir tafsir lah. Arti pitah lalu tak apa. Jadi an apa ni? An addu ni mengikut ulama tafsir kelimah an tu boleh pengertian tiga. Satu gapan an mufassirah dengan mana artinya. Yang kedua pula orang panggil an mukhaffafah. Ha cuba tengok. Sabit itulah kita tahu tadi tafsir apa tu datuk ni tafsir ni buah artinya pakai gapo. Ia pakai hak ya tafsir tu nah ia pakai an masdariyah. Ya tafsirnya bahawa tunai oleh kamu kepada aku hei segala hamba Allah dengan taat ikut kepada barang yang aku suruhkan kamu kepadanya. Nah, ha kepadanya kepada barang tu. Gapo dia barang tu daripada iman dengan Allah dan sembahyangnya. Dan jadikan sembuh yang lain pada Allah seperti asnam. Kau ni apa nak ayat tak berkaitan dulu dah ni. Kerana aku di situ kena di atas Nabi Yuna sallallahu alaihi wasallam. Atas tu. Ha bukan kena di atas Nabi Musa alaihi salam dah. Ha tu gaduh gaduh situ. Dia pakai duk situ. Tu dia nah. Lagi pakai situ. Ha setengah kata kerana ke aku tu ialah Nabi Musa alaihi salam. Rasul tak arti Nabi Musa, arti Nabi Musa gi dakwah suruh di antaranya kamu semaya. Pahamnya semaya masa Nabi Musa tu ada dah. Patut berimi dengan Allah. Ha tu ayat ni. Ha sabit nak tata ayat ni eh klik mana? Balah mana? Dikarenakan aku tu siapa? Kalau aku pada kata inni lakum rasulun tu kena di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi makna katanya bukan Nabi Musa. Mana? Kalau terklik Nabi Musa, lagu mana? Datang tu. Nabi Musa datang mari, royak. Nabi Musa kata kan? An addu ilayya ibadallah. Terklik Nabi Musa. Bahawa tunai oleh kamu hei kaum-kaum aku Firaun kepada aku pia di antara kamu tu hei segala hamba Allah tunai dengan taat. Apa taat? Ikut kepada barang yang aku suruh kamu kepada barang. Gapo dia barang daripada iman dengan Allah yang dengan mengaku sepenuh-penuh kata Allah jo Tuhan lain dok dan sembahnya bukan sembahyang dan sembah semua Allah tu lah tu. Kerana kita sembah Tuhan dengan mana ibadat untuk Tuhan. Jangan baca sembah bukan semayan. Eh? Dan jangan sembah yang lain daripadanya Allah. Ia yang lain seperti asnam. Hak daripada Tuhan. Jangan memang. Ini ada bergantung situ. Pasal apa? Pasal inni lakum rasulun amin. Bahwasanya aku Nabi Musa. Bagi kamu semua hekau. Pusuruh Allah yang kepercayaan di atas yang disuruh dengan dia. Nak Musa dakwah lagu tu tapi tak ada arah orang degi ni ya, tak percaya situ. Ha nah. Satu.
Lepas tu pula dia suruh lagi, wa alla ta'lu 'ala Allah wa inni atikum bisultanin mubin. Ini ingat ayat Nabi Sulaiman lalu. Ada mana baca Nabi, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu 'alayya wa tuni muslimin. Ayat tu banyak tu, satu duduk dekat gunung. Kalau pesing orang jenis berguna, tak ke bomo, ke ulai, ke bisa-bisa ni, tahu ke dia baca ayat tu, niat mati bisa. Dia masak sekung, tak sekung, dia tali orang. Okay? Kalau jenis ketua orang, okay? Dia baca ayat tu, dapat waktu ni muslimin, niat buat orang patuh ke dia. Ya mak tak? Ada orang tu tu, dia nampak ibu-ibu lipai seko. Dia baca ayat tu semua, puff, apuh lah. Kalau biasa jadi momoh tu, buat tawah tu. Nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'alu alaya waktu ni muslimin. Puh, terludah. Untuk batal bisa. Boleh tak? Lepas kalau orang tak seikut kerah, tematang tu boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Inni min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'alu lu ala niat, tak lu niat di mana? Misalnya nama Allah, waktu muslimin pekes nafas kita, punya patuh kita. Jadi tak? Boleh berlaku rusia misalnya ketua kita jadi baikkan berdoa, oh, nah menyakit dia berdoa, ha kita buat tengok, cuba tolak tengok. Ataupun seteru kita, seteru ni negak megah lah, ha cuba buat tengok. Ya duk tu nah. Tu dia. Apa arti kata dan bahawa jangan, ha tak buh makna jangan, ya buh makna jangan ni, tak boleh tu. Ya kerana hak ni pakai amin asal. Nah, bahawa jangan kamu, tapi hak ni ya pakai lanah jadi an makam pasirah. Bahawa jangan kamu meninggi diri, apa meninggi diri? Takabur atas Allah. Lagu mana kan kita kabur meninggi? Dengan tinggal iman, ta'at dengan dia, dengan Allah. Makna kata di segi Nabi Musa, orang tak ta'at Tuhan, orang di antara tak beri mengatakan bila kata megoh, kata kabur gitu. Maksud dengan uti ibarat ni payah dengan ayah. Kabur, megoh, gapur kan? Megoh, kita kan nak megoh. Tengok, oh, dia tu soma tak tegur ke. Ha, satu dia panggil takabur juga. Tapi di dalam ayat nak panggil takabur ni, walau tu lembut pun lah. Kecek tegur ke belakang, kau je lah tak? Tegur, okay. Kecek tak ada pun. Tapi tak tu hadap. Nasihat orang tak dengar. Ha nah. Ha tu nasihat orang tak dengar. Dia tu ala tak terima. Nah, megah. Kau tu panggil takabur di sisi syarak. Di segi kita dia mengatakan dia tu Allah tu dak lah juruh, tapi so tak semaye. Ngaji sih. Boleh panggil ke dak somang? Dia kata tu tak somang ah. Tegur. Lalu panggil dia tegur makan nasi tawa kat orang baik dengan orang. Tapi tak semang je. Di segi kapung dia panggil tak somang dah. Segi tu dia panggil somang. Dia kat negeri somang, tak beri mengat tu, hai, tak taat. Dia somang dah. Kita somang dia bertenggok, emak tak? Haa, bertenggok dia panggil somang dia tu Allah. Lalu tak tegur mata, tak tengok mata dia somang. Haa, itu dia panggil cara kita berkecek. Pada somang di segi syaruk, bukan somang balas tu. Haa, tu dia nampak. Nampak tak jelas tu? Tu dia. Habis. Ha dah. Laginya ini waktu tu boleh di antara kamu yang tinggal tak Allah Taala. Dia bagi ilat pula. Inni atikum bisultanin mubin. Bahwasanya aku hendaknya bu hendak. Hendak datang akan kamu dengan kekuatan yang nyata atas sebenar kata aku jadi rasul kepada kamu. Mana segala mukjizat tu lah. Maka janji mereka itu akan apa tu? Akan rejam. Nah, janji akan mereka dengan rejamnya dengan batu. Maka kata ia, wa inni uztu bi rabbi wa rabbikum antarjumun. Gapo weh? Maka janji mereka itu klik ke humbi asal. Iaitulah segala hamba Allah. Kau asal lah. Haa, nah.
ke hamba Allah tu, tadi dia kata ni hamba Allah tu. Janji dia apa? Akar jamnyu dengan batu. Lepas tu maka kata ia Rasul atau Nabi Musa, wa inni uztu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun, dan aku minta berlindung dengan Allah, apa Allah Tuhan aku dengan Tuhan kamu, daripada bahawa kamu rejamkan dengan batu. Ha, tengok dia tak sah. Tak sah. Tengok Nabi Musa tak sah. Lepas tu wa illam tu'minu li fa'tazilun. Sekarang dah nanya. Gitu tak je lah. Jadi kawan Musa kata kan gini lah weh. Sekiranya kalau hak kamu betul atau aku betul, hak pihak tak betul minta tehwek wadeng dengan batu lah, hatta ujian batu macam gitulah. Nabi Musa tak sah. Ha? Balah ning pada dah dia kata. Sekiranya kalau mu tak saya beriming aku ada apa? Mu minta asing pada aku tak sedap pada kau pun. Asni dah. Supaya kita ramai-ramai panggil berkira kau tu molek dah. Bersuluh gini lah kalau kamu tak sega apa tak sedap pada aku. Ha? Mu terima kasih kamu. Aku sini dah itu. Ya? Ha? Mana aku mu tak sah ambil pada dah. Nah itu ke? Tu dia. Mu kira kamu. Asabit tu saya duk wayak kepada tok akil saya lah. Kata boleh dak tok akil terpakat alah ning eh. Ha babo babo fikir hak babo, tok pakai pipi hak fikir tok akil. Sini. Mana kata pakai fikir hak apa? Tok pakai mari pondak apa mari buat apa? Nak sepat tanya patah tu ya. Mari buat apa? Cuba tok akil tak tanya tak mari buat apa? Mai pondak nak main bola ke? Nak mari tidur ke nak mari buat apa? Mikir tu dalam. Bahagia tu hatta mari pondok abah suruh tidur pondok ke ke suruh mengarut pondok. Fikir tu dulu. Kalau nak mari buat mengarut pondok tak sehari mula tu. Pas kalau mari pondok nak ambil perangai rumah mari tak pondok tak sehari. Makna kata mari pondok nak ambil kebaikan, nak ambil sepenuh baik, nak ambil pedah daripada ajaran guru. Satu perangai kita tak semaya, we semaya. Perangai kita kasar jadi tak kasar. Perangai kita kerah, gue jadi lembut. Hak tidur banyak, gue tidur sikit. Baik kira tu. Mari duk ponok, duk ambil hak rumah, mari pakai ponok. Tak ada pasal mari. Tak gitu. Ha, tapi kalau tak pakai fikir, tak pakai, oh seni. Tak apa lah siapa-siapa. Tak gitu. Ni mari duk ponok, mari duk wik orang duk sabuk hak kita. Kena gerak subuh, gue turut mengaji. Aduh. Jadi tak ada pasal. Nampak tak? Gitu, supaya kita duduk kapung. Serap padu hari eh. Gitu, apa-apa tu cara. Kita nak pegang lembu, cara lembu kita di molek. Talak mbak di molek. Cara tempat kita molek. Kita duduk sumak lah kebun orang. Ini cara lembu duduk telah kebun orang. Pada mampu anak kayu kan, ngepek kata berkarik. Jadi cari, kagih macam eh. Nampak lagi, kalau pakat duduk ni, seni. Mung jiruha mung, ku jiruha ku. Nampak tak jelas tak? Ni duduk. Duk cari gagal ke boleh kecek kira murah kau gagal berkarik. Ha tu dia. Jadi makna tu dalam lagu ning tu Allah letih. Tak gitu. Ha kalau pakak pahal tangan jawab masing-masing. Orang panggil seni cara hidup. Sabit saya duk yak sok muda sagi teromoh di kapung kapung takut. Sebab satu saya kecek tinggi ni. Sebut ya Quran ni. Nak minta kita semua we kena di kita bawa kena tu hai. Ya tu kenal dari ambo kenal tu aku nama Dolloh. Ha tu kenal. Demo kenal nama Dolloh kenal dah tu. Tak kenal. Hak tu dia panggil kenal bab phun-phun. We kenal kita ni piyo. Piyo kita ramai-ramai kenal dak jelah kenal dak jelah. Tak kenal. Tak jelah kenal kat ada kelewainya. Bila tak kenal kita nak takabur pun tak leh, nak tengok pun tak leh, nak kelebel pun tak leh. Kena kata kan, jilah nak ada tu mari di mana? Tuhan buat. Nak bergerak, piawai bergerak. Tuhan buat bergerak. Hakan nak tapal tak mikir dulu? Tak kata kan? Hawi mulut kita pun dah bergerak, lidah bergerak, sorok tu baik. Piyo tu wih jilah. Mek kita, dah. Tuhan. Pak ada kau tahu hawi lidah kita suka tak kau kan? Eh? Ada kata hebi mulut suruh mamuk ke? Tak. Ya bersesuh cara harta halal. Makan benda halal. Apa? Habis ni kata kita tak kenal dia kita sebenar-benar. Yang nak lihat? Dah kita kenal dia sebenar-benar nak tengok tak lihat?
Lepas tu kihlek boleh pulang mutu tu makin mana. Tak dia ke buku tu kemudahan. Apa tengok apa punya. Jadi seolah kita semua duk pegang ke apa punya. Penyengi dia yang nak ambil kelip mata tengok nak ambil. Pah. Tak boleh nakit tangan sebelah ni. Pah. Kena gayuk mulut. Hati yang ambil. Lepas tu bila yang ambil sign kita rapat. Sign kata tengok pula. Kulari tak kerti kita makan banyak-banyak tu kena tak ambil no. Ni kata kau tu pula dah. Dia tak khabar lah tu ambil nikmat dia. Kita ni kot takut weh. Apa tak lagi kita ambil nikmat kita tak semaya. Dalam ambil nikmat apa? Semaya kita dekat. Saya tak boleh apa nak kata. Nampak lagi tu? Dan kita kira kena cara sedap. Kerana memang weh tu pahalnya banyak kita manusia tak kenal diri sendiri. Pada bergaduh nak kenal orang. Tuan sendiri tak kenal tuan. Nak ada kenal orang. Nampak tak? Tuan sendiri kenal tak cerak lagi tuan sendiri tu. Sebab saya tak tahu tuan yang yang mairu tuan lagi. Lepas kau capai yung orang kun unda yang ngai. Sambil orang ahlillah ke? Guru mursyid ke? Dia minta apa? Oh tak anda. Oh tak anda. Dia tak gaduh. Tak anda. Barang minta. Boleh tunjuk jalan kepada tu ya. Tu orang ahlillah. Sebab apa kita semaya terkan kita ni banyak nak berebut pekat sepakat beli pekat hak tahwi pekat kita dengan jalan tahwi tak usah tak nak wui kita jadi tak bidai tak usah apa tak usah sako bidai tak usah lalu sako jadi bomo patuh kau tak usah tak usah sako tu semak jadi putai no hak ni tak habis wui kita buk betul ya tak usah tak gitu kan semaknya semak lah hak tahwi majizuk pilih tak usah apalah tu. Tengah ni memang, tengah ni memang. Gitu dah. Ya kita ni nyebalah tu sabit bila tenok kita tak sedar. Pah, saya cuba mari pak. Tak kena cara ke? Jadi, mula dengan guru irsyad tunjuk jalan. Ingat si mak Allah Taala. Ya marilah. Saya kata dia mengerti titik molat ni. Lepas tu ya jadi tu gi makan berang ketung tu. Gelepah pop jatuh bok weh. Jadi tahan punggung tunggu tu eh. Jatuh. Nabilah. Lepas tu boyo makan benda ni jadi halu. Lepas bok. Kita jangan makan lah. Itulah benda tinggal tak boleh. Tinggal lah. Dia makan molek dah tewi tu. Cuba tinggal. Boleh tak makan tak apa-apa. Tu yang kasih demo. Payuh dia dah tu. Perlu nak kerah tak mana lagi. Tapi demo kau molek dah tu. Okay, kita ialah tu. Bila tu hewi tak sih. Hak tu hewi tak sih. Kaca semak lah. Baloh. Okay. Pepek kelar pak dah. Sumak dia kocok okay, pak dah. Nuk tu. Kenapa dia? Lagu tu lah manusia. Gitulah. Pakak mikir tengok dah. Kerana weh tak milih weh. Nampak menyenggup oleh tu. Kena apa lah. Kena khabu banyak ke kena tu. Tu dia. Tapi kita pakak mikir tengok. Tu dia. Tapi dia kata gini lah. Dia kata Nabi Musa kata gini lah. Amu minta belum tahan aku. Tahan kamu. Tak dina juga. Tak soh. Balas ngerja dah. Kodai gini mahu soh kacir lah. Tengok tu. Gini lah. Sekadar bila lah. Dia hantar kamu tak seikut aku. Maka jangan menyakiti akan daku. Maka tidak di tinggal daripada dia panggil menyakitnya. Tak sah. Tengok lepas tu fada'a rabbahu anna haula'i qaumun mujrimun. Maka doa Nabi Musa akan Allah. Apa Allah? Tuhannya Tuhan Nabi Musa lah. Bahawa segala mereka ikan Fir'aun itu kaum yang berdosa. Apa? Syirik dengan Allah semua asnam. Tu ya tengok Nabi minta. Nabi Musa buat sanggup gitu. Hujan batu tokoh-tokohnya mari. Tu dia. Gitulah. Habis kata dia fa asri bi ibadi lailam innakum muttaba'un. Maka jangan maka berjalan malam olehmu hai Musa dengan segala dengan hamba-hambaku yahma ke Bani Israel itu. Mana tu? Pada malam bahawa kamu itu diikut sekalian oleh Firaun dan kaum hak tutubik malam tu. Lagi malah kat terkat dengan malah nak godel laut tu. Lepas tu watrukil bahra rahwa. Lepas tu dan tinggal nak laut itu terbuka apabila apabila engkau dan sahabat engkau lepas hingga masuk. Tu hingga masuk apa tu? Oleh Firaun dan kaum Nabi Musa lepas nak pergi sana tu. Lepas pergi sana tu Firaun kan duduk dalam tengah tu ikut dah. Ini hebat besar. Banyak goda sekali tengok air laut buka dia jalan lagi. Dia panggil laut Kalzum situ. Gelar di situ. Lepas tu dia pergi Zairah tu. Dia bila tempat timur bala-bala tu. Tak mulai mana pergi Zairah. Dia mulai jalan tempat Rahmat.
Memang tersindah ni, orang gimai sindah ni tepat jadi terima rak. Karena bila tempat rahmat tu orang panggil waliyun min awliya, banyak arwah situ. Sabit tu khilaf ulama memang dah. Memanglah. Wala pada dak eh. Ingat kita akan hapus semua nah. Tak silap saya baca kita durut nasihin pun jelah. Ini kau kau pada pegang ni. Mereka pun tuan tu bila lepas mati kita bagi lagi saka dah. Bagi bila lepas 7 hari setengah dah. Setengah tu lepas 40 dah. Setengah tu lepas 100 hari dah. Hadis dah. Pada mau tu buat 1 hari tak Nabi tak nak buat. Tialah belaka tak reti saja tu. Jadi naknya hamba yang soleh nah. Bila hamba yang soleh mati, roh dia tak izin dek keliling tepi kawasan umum. Nanti tengok kawe waris-waris sekarang mana duduk. Kalau waris-waris buat tak kena tepi mata menilih dia. Waris-waris bagi pusaka tak kena mata menilih dia. 7 hari. Habis dia kata lepas 7 hari tu. Setengah riwayat 40. Tak gimana 40 kat tu. Sabik kalau waris dia baca Quran senyum je berdoa kok molat. Kok mana anak dia pesen tak tu dia tu antara nilai memang. Ha sabik setengah hari tu 40 hari tak lagi mana bagi azab sai pun tak sai kita ni. Misalnya jelas saya mati. Min jelas pergi di kubur ya gapo Allah. Dia pun berdoa pula. Ha tu dia. Keliling tengok. Pak apa nak bubuk hafsako kan teriak dia. Setengah hari 100 hari keliling tawi. Ada peruh yang jahat dia lagu beruhuk dia amin tak azab kan roh yang molek dia keliling nanti tengok kata sain rapat tawan milah jelas orang rapat molek dengan tak milah tak ada dah ke masa dia hidup setelah kembali salah satu juga jenguk pergi masa dia pergi pedak Allah ya atas sain sekolah aning je nak tu lepas kalau kita rapat dia doa nak minta lah kali dia orang molek duduk dia dalam panggil alam kubur duk molek tu kak. Dia minta lah tapi dia sayang apak tu pula. Wow ni dia. Habis setengah hari kan. Pagi-pagi pergi kubur dia. Pergi kubur dia. Sayang-sayang apak pergi. Pergi. Nanti dia nak pergi tu. Seminggu 7 hari. 40 hari. 1 hari. Setahun. Ada setahun dah juga. Ha, tapi dia nak pergi tu. Buat dia matum. Tak sabar lagi lah. Ha, satu lepas 7 hari dulu ada dah. Tengah tu lepas 40 dah. Ada. Takutnya mari balas silat hari tu roh duk lalu tengok tu Allah balas hari tu aku cak pikwik ni yo. Tak kita kan? Ha sabik kita tahu gak? Sabik duk nak orang tahu tu. Sabik kita tahu gak? Tak usah ha, bagi sakol pada mau tanya. Eh, bos nak mau tak sibuk bagi sakol pada tak lepas pada seminggu lagu mana ada nah dak eh? Kata tak sibuk bagi tu. Tak ada nah, tak sibuk bagi tu. Hanya tahu katanya roh dia tu duk musing tengok tu eh. Ya kalau tengok dia kata nak sekiranya kalau orang ada ubuk bersaka tu kat tubik mata menilih dia. Ha tu dia memang kata sah. Ha pada 7 hari dulu tu ya. Ya kita orang tok guru ni fahami dia lagu tu paham mendak nak Quran atau pergi. Lagi. Ha tu. Ha tu. Wah ya kata pula. Kita orang ni lawai Quran. Kita orang ni lawai hadis. Wah orang lawai Quran hadis ke apa? Nyata kok tu padah dia lawai hadis. Hadis suruh ke kata lah tu kok orang. Eh? Apa tak ada tak apa tu dah. Ha tu. Ni nak tibuk tak kata fuak kita entah. Ha. Gaduh makhluk lawai Quran hadis. Hadis tak ada. Quran tak ada. Dia tu memang ada. Apa? Dek baca kubur. Hei. Buku tunggu kubur tak ada suruh. Dia pun tak pakai cek pun. Pergi tunggu kubur. Tunggu apa kuburnya? Ni baca kubur tak kelai. Kerana baca rumah dengan baca di sisi kubur yang lebih. Tak kena hadiah apa dah. Itu panggil duduk kubur maknanya pergi baca kubur tak kelai. Kapan tunggu kubur. Ada nara tak ada nak tunggu kubur. Tunggu apa kuburnya? Manggil duduk kubur tak kelai. Pas tak kelai takut kena hujan. Baik tengok kita pandangan kita. La ilah. Sambil ada wayak atas sakit palong ngak-ngak-ngak kita. Payah kata kita tak reti. Iyalah tak ertinya. Ha tu yang panggil tak mengaku tu. Tunggu kubur tak ada tunggu apa kubur kaya. Ha? Ya tempat nabi-nabi bo nabi tu betul sebab kelik. Ha kita pun kelik. Lepas tu nak pergi kelik acak pergi mari kita ni nak baca kubur.
Ada orang nak pergi baca kubur dah tak selek tujuh hari. Berlaku tak kau tapi tenang tujuh hari. Tak leh kau. Apabila tak leh kelek tak tengah pun takut kena hujan. Tak leh kau. Gano gitu lalu eh. Kau ni sakit palang ngak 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 ni. Ana memang. Eh? Satu. Payang kedua pula. Hai, mula habang ada sadak, sadak takut dinding je. Sadak takut dinding, terkena cuk tak boleh. Ada mengaji, oh cuk pria tu, tak boleh kerja pun nak takut dinding darat aku. Haa, ya sadak lah, dia pun sadak tak ada lah. Tapi cuk boleh. Kan? Itulah. Jadi buat lagi, duduk megah dengan sadak lah. Allah. Haa, tak ingin nak kata apa, ya kelipas tak ada. Jadi memang kelipas-kelipas tak ada nak kata apa. Tak dah. Ha tu kita tak main lagu itulah. Gitu dah. Nah. Habis. Kata dia nya innahum jundum murakun. Kerana mereka itu Firaun, kerana mereka itu kata Firaun dan kaum tentera yang hendak dikaramkan dalam laut. Maka tetap hati Musa nah bagi firman Allah Taala itu. Ha tu dia. Maka datang Fir'aun dan kafir'aun masuk dalam laut yang terbuka itu ikut hendak takat Musa dan Nabi Israel. Maka terkatuk laut karam mereka itu. Siapa Fir'aun dan kafir'aun mati sekaliannya. Kata rekam taraku min jannatin wa'uyun. Wallah. Haa, gitulah jelas dah. Malah ketua dah sabit teringat sekali ke. Sabit terimeh dah. Terimeh. Kenapa tu ujami dulu hak pesa gak ale aling eh? Orang tanya apa ekor kau kena kita dulu. Kenapa? Tak ada jawab peruk-peruk pun kan dok dah. Kenapa jelah? Kenapa memang? Pom Datuk Sidi rumah tanya pak, kok kau tak kita takut silap. Dia kata nam tak lagi tok guru. Ingat. Padahal bukan tak ingat, dia takut dia lulus silap. Ha, sepik. Dia tak urus dia sepik bukan sepik tak tahu, sepik tak ada buka peluang orang kampung tak pandai jaga. Kita nak tak email dah. Supaya buka speed, pintu speed nak masuk beringat. Bila ke luar pahala ni tu, Pak Muzahak. Tak salah dah tak email. Main ni mau capik ni kata tu. Tak boleh tu, tak sah tu. Speed. No. Auza'i kata boleh tu. Tak masuk neraka sokmu. Man tak salah sokmu kan ni, sedap sokmu. Ni. Haa. Haa. Gena. Hei, hak tu ni tak ada ya pakai balah ni. Ya pakai Zuhir kata hak masalahnya bila masalah kulit menata bakai. Ya pakai umum ke. Tak kira babi hanya pasal hak harannya teh larangnya daging je. Kulit tak oyak. Tu dia pakai. Saya katanya, nah, lahmal khinzir. Mana kulit ni ada dah lain. Kulit ni bila masalah kulit bakai boleh samuk. Babi pun masuk dia tu. Dia kira situ kan. Padahal kita ni itlak juzuk kul semua. Dia tak akal tu. Dia kaedah. Nabi ada oyak. Tak ada kaedah kuli, kaedah juz'i. Tak ada. Nabi tak saja. Apa? Turutlah Quran tu betul dia tu. Haa. Tengok. Lepas tu dia boleh puji yang ambil lewat muka. Almarhumullah abomik. Patelung mati ni. Oh, dia terikat. Ni lah orang sungguh. Siapa sungguh. Pada haji mereka tak tabari. Dia tak ingat ni. Semua pok kita semua duk dengar saya bayar ni sekiranya kalau mulut ambo gemnatah tu baik tak betul Quran tak ada sepakal ning lagu tok Syafiq sungguh aduh kena gerak muka ni dok tok guru kita ni tak mengaku dia tak faham tu kata beri mana berendah diri nak bagi kita tu eh padahal nak suruh tiga tu hak aku kata semua tu iya semua tok walah tu lah kau tak ada kata kena pakai aku dah walaupun lawak ada pun pakai aku tak ada kata lah tu eh tak ada poin macam ni kata ke hak mana kata kebetulan Quran hak tu lah hak betulnya hak tak betul bukan okay. Apa tu ha nak ayat tu hak mana aku kata tu hak Quran dah tu hak ada dari Allah tu pak imam macam kata Allah tu ada ashab dia reda dia imam Nawawi imam Rafi'i sabit dia ada ulang buat kaedah pula nampak yang marah lepas tu gitulah pak kata pula dah oh pak demo tu imam Syafi'i waktu pakai akidah dia pakai kholah imam Syafi'i salah ni pulah pula dah ni pulah nak jadi luruh buah tu
Orang dia ada bila itlaq, bila itlaq ahli sunnah jamaah bab akidah, dia ada asy'ariyah maturidiyah tu bab usul, bab fiqh pak tu, bab hadis Imam Bukhari. Ni ambil Imam Bukhari gi buat bab fiqh lah. Imam Bukhari tengok tu. Ha. Pas orang kita pusing-pusing balik, orang kita jadi budak, hey, Imam Bukhari baca kunut dak? Tengok tu pula dah. Nak uy kapening. Pasal Imam Bukhari hadis sahih belaka. Bahasa kunut tak ada dak eh? Tengoknya jadi hak kita, orang kita pun jadi ke? Imam Bukhari yo ya ada hadis yo sipen ni yo kelah hadis yo hok agak kata sahih. Tapi bukan ada sahih semua. Hok sahih. Abek di keranti saya Bukhari Muslim ni. Mana yo kelah sungguh Imam Bukhari ni. Pa Imam Bukhari akhlak yo tak ada dah. Kalau guru walaupun alih hadis tapi akhlak tak kena, ya tak ambil lah. Pa yo warak tak warak dia nyata ini pada bab masalah hadis innamal a'malu binniyat. Tu uyu baca sekat tu pada dia panjang lagi situ yo ya aku kena tu uyu kanyo tu. Tempat lain tu uyu lain. Mano dia pegas sungguh. Pak ingat tak ingat dia on sampai dia aku tu imam imam muhaddis ni. Ada satu ketika bapa Arab Mesir hok sake-sake nak tahu tak Imam Bukhari nak orang bukan orang Arab dia, orang Bukhara, orang negeri Cina ni. Sake tak sake dia ni. Gi jepuk gi sorang dia demo tukar sanad dia. Tukar sanad hadis, tukar lapah hadis. Baca hadis ni, riwayat demo ni, bau baca-baca. 10 hadis tak silap. Dia pun jawab, "Eh, ya hadis pertama dia tak serengahlah tu. Tengok, dia tak ada salah, tak serengah. Kau amur ngagu saya, dia sama mengagu dia. Hadis pertama sanad gini, lapah gini gini gini. Hadis yang kedua gini gini gini. Dia tukar habis. Kau hadis pertama yang tiga tok pertama tu. Akhir kata, dia tak ada salah, dia tak akhlak ya. Ya tak tak dengarlah tu, dengarlah ni. Ha sabit tu bila jillah, orang kecek apa jillah. Tak biasa dengar, eh jillah tak serengah aku. Sampai sungai tu urut ngaji lah banyak budah lah. Ambo ni balah ni dia terlalu hukum balah ni hok dah boleh ada silap. Orang tak kata jillah tak ada, dia pandai. Ha tu. Ni kata tak kenalah tu dak, sabit eh. Tak serengahlah tu. Tapi kita tengok akhlak salah satu tok guru kita ni hak saya duk ngajinya babu mi tekalan ni. Orang okay, tanya kali tak sing eh ya kata hak ni ni tak biasa tu. Tapi tok guru kerja kita tanya je tu. Tok guru duk kerja kita tanya je. Boleh ada dia ada. Dia mau kita tanya kata ha ada wayak dah. Ha tak pakai ya. Kalau nak pakai dia tak tahu. Tapi dia tak jumpa. Kita kena anda tak kena tok guru tak ana. Ni akhlak tok guru ni. Ya hajar tak ada lagu tu bukan apa dia nak ngenak orang tanya je akhirnya jatuh ni tak boleh jawab yoyak tak boleh give tu tu aku tanya dah tak boleh jawab ni punah dah ni dia jadi kita lah ni ni kalau orang pesa itu misalnya dia tanya apa tak kita tanya jelah semua tu ya ambo gidah mu abah masa tanya jelah Allah abah buat kerja lalu lepas tu kalau jelah lepas tu abah kata kan dia tahu anda aku pun tak anda agak negara tu cidik. Adalah dia tahu dah orang ni ada kelang dah. Sebab ia biasa berlaku sekali semasa sahabat dulu. Dia pergi tanya Nabi SAW. Nabi tak jawab. Dia tanya Umar pula. Umar tu Nabi tanya lagi. Tanya dah. Lepas tu. Dia tak nampak Nabi. Mung tak nampak Nabi. Mung. Haa. Tu dia. Tu dia. Nabi mung tak nampak dah. Paku. Mereka ingin nak dah. Kita lah ni dah dah. Haa. Pelagor ke tu. Pelagor ke tu. Pelagor ke tu. Pelagor ke tu. Dia kata mana. Tu uru ramah. Ini dia salah. Sabit dia tak khamat lah ni. Gitulah jelah dah. Gitulah makna dunia lah ni. Di mana bemak ni? Ha, muka. Betul? Ha, banyak sebelum Nabi weh. Lek bawah. Tanah Zahu tu. Baca dah tu ke, bak kecing tu. Bawah sikit, bawah mana lagi weh? Ya gini-gini. Dan sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tanahzahu anil bau fa inna ammat azabil qabri minhu sida. Eh? Ha, belai tak teruk bemak. Tak salah dah. Ha, kalau baca dah punya murid weh. Kata dan lagi sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tanazzahu anil bau fa inna ammat azabil qabri minhu.
yakni bersuci kamu daripada kemih. Eh, tak imeh. Kemih luar mana tak imeh payah ni? Luar Malaysia ke, luar Indonesia ke, luar Jawi kita sini? Eh, kecek tak kemih? Yang sini kecek apa? Kecing. Ah, kemah tu kejap. Kecing air kecing. Kemih ni air kecing. Ha? Ha? Kecek kecing tu ya dah? Hak semata kecing tu becung tu kecing. Hak semata cung tu buat apa dia kecing tu? Hak tu becung tu air kecing. Tapi kemih ni air kecing. Kemih ke air kecing. Nabi kata suci oleh kamu daripada kemih, yakni pada air kecing tu. Kerana kebanyakan azab di kubur dengan sebab tidak bersuci daripadanya pada kemih. Banyak yang kena masuk kubur kena dengar azab ke kecing. We ingat mula eh? Apa? Saya boleh tahu sains-sains saya. Orang tua tak muda banyak kan saya dah kena pun sekali. Doktor dia kecing pih. Sudah dia bangun. Lepas kita ke memang. Kita baca-baca tak email lagi. Bila kajak awak berjalan nak kereta bas panjang. Turun jam eh. Dia pakai luar alir eh. Boya semaya pecah tak? Pecah dah. Pecah apa? Pecah. Allah ya tak bimbang aku kena bekas kencing ke apa ke apa. Bojalah fikir tengok. Bimbang takut kena air kencing di luar alir dah. Lepas dia peluh tak apa? Tak apa yang no luar alir dah kencing dah kena kencing dah peluh habis apa tu. Pak kena basah tak nak pecah luar alir. Dan oyak tak orang pecah tu eh. Jilah tak apalah. Tepat nak serti kata kan, no. Nasabik itulah bila kita qadha hajat, kita kena agak cuci molek perlu nak bangun. Wak. Agak terlalu terkadang kita ni bawang perit, kita dah bahnya tu. Celah kalau kita klik siungkah pakai je kita bawang nak kecil tu biar gitu. Sabik po di antara budak seluai bau. Budak yang tak apa kita, budak yang gitik pah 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 supaya dengan bukhaka petik ikir tu. Bek kita luruk molek kita nak luruk molek. Luruk agak molek. Agak tak habis khim molek balah basuh molek. Tak apa. Ha, masuk neraka satu kena azab dari kubur banyak dengan sebab kecing. Ha, dia mahu tak ada berdosa pun dia tu kena azab dia kecing. Ya pasal bila tak qada hajat ni payah sikit. Berok ni tapi kecing banyak nak kena. Pasal ya lama nak sub. Terkadang tak ada lagi kita bangun trik itu baik di kepala. Habis setengah gaya hopeng sing itu sikit. Bangun pagi kan. Jamin dulu tak ada jam eh. Duk tepi tarok tu. Tukang ngeriman. Ni istibrak je dah. Tak apa sudah berat pula dia pegel pula aku naik selok kata nak lagi motam Allah jak payah suka. Jadi dah payah aku tedah ni. Imam tak tapak bedi dia. Datuk Nazik Kelantan kata anu. Ya tempat duduk ngajar di sejuk besar Kelantan. Dia tengok gitu si bro pak tu pak masuk jam sudah aku sepak kakak yang mari tukar lalu kut sedih Allah si bro ya tu. Ah tu ada balas tu bedok oh memang dah. Tu dia. Pasal katanya hadis sahih. Ah tak sempat hadis ni. Dan apa nak sonyo telah sabit suruh dengan menjauh najis. Jadi hadis ni Nabi kita menggalak suruh kita jauhkan najis. Dan iaitu tidak wajib di luar semayah, maka tertentu wajib dalam semayah juga. Dan iaitu terjauh daripada najis ni, tidak wajib ia daripada najis luar semayah. Gitu leh. Makna kata kita. Gitu leh. Herak leh. Gini. Ya tak nampak lagi leh. Sabit tu kita kena ingat. Semata-mata najis, nak pergi jamuh tak leh tak meh. Lalu tu, bila orang nak buh baja diri ye baja getah buh baja tak ye tabik ni mau cermat ni mau pakai apa sarung ataupun jabe apa takut kena dengan najis tapi kerana hajat tak apa tu hajat ke bubuh nah tapi ambil ihtiyat ge semata-mata tak hajat lagi main tak ye kere tu nah sabik ke cermat tu ya caga tu. Adapun kita kena najis dah. Wajib puasa selalu tak? Tak. Tapi bila nak semayah wajib. Nampak tak dah? Ha, tabik dia jaguannya. Pehernya. Hak wajib suci lah semayah juga.
dia menyuruh dengan berbuat suatu meneguh daripada larangan. Kaedah kita banyak ni, kaedah ni. Ini al-amru bisyai nahyun an didd. Ini ulang fiqh buat kaedah ni. Pasal apa? Tak mengin tak meh. Dah. Ta'rif benda haram. Nah, ta'rif benda haramnya mana kata Tuhan berjanji nak azab, nak denda kerana tinggal. Nah. Gitu leh. Gitu tak? Haram-haram ni apa dua cara? Mana Tuhan berjanji nak azab kerana buat dan janji wi pahala kerana tinggal. Hak tu benda haram. Amna wajib berjanji wi pahala kerana buat, nak denda kerana tinggal. Gitu. Jadi makna kata kerana tinggal. Pas nak panggil tinggal-tinggal ni baik anu jelah. Nak jelah pahal luah tinggal ni panggil baik anu. Makna buat dulu, berhenti baru panggil tinggal. Supaya kita dengan bini, nak nikah dulu baru panggil tinggal. Tak nikah tak cerai, nak tak dua tu tak nikah lagi. Jelah tinggal dah. Tinggal tak nikah lagi. Nampak lagi? Eh jilah gua nak motang. Berhenti dah motang tak tinggal motang dah. Mana motang dulu. Kalau tak motang ni panggil tinggal dah. Tak imeh. Tak. Ha sabit tu mulah yoh. Yang mengajar yang kapung yang kelola semua tu. Eh. Dalam takrih yang wajak benda wajib ni. Saya berjanji nak wih pahala kerana buat. Dan nak seksa kerana tinggal. Kalau kita rasa maya rasa tak dosa dah. Tak maya rasa rasa tak sawak tak dosa dah. Pasal tak panggil tinggal. Ha, lalu tu sabit tu kena ambil buah orang tua tu. Ni kita pelakas orang tua. Bet tu mula je kata ni Pak Dok E Mekoh suruh kecek. Suruh tanggung. Kanak kita tinggal yang ni tak buat. Ha, bila sebut tak buat, sama ada buat berarti sama tak buat langsung. Ni bukan dulu. Lepas tu biar kaedah, sabuk ulang buat kaedahnya. Al-amru bisyai nahyun an didih. Saya suruh semaya. Bila tak semaya, baloh lalu dengan suruh ni. Pasal saya pakai kaedah pulak doh. Kaedah manusia buat Nabi tak buat. Flare kot habis. Aduh, pas nak buat duduk mana kita ni? Mari hajar tengok, masyarakat tak boleh jemuk. Oh, penuh sore. Boleh jemuk. Oh. Papa panggil habis dengan ayah. Sore duduk dengan Tuhan. Tuhan tahu. Oh, tengok. Jemuk tak boleh. Murih, mari hajar jemuk. Murih. Tak ada hajar. Pasal hajar-hajar ni, dia tak sunat jemuk. Oh. Tapi lari kita. Terkadang masalah jenis bomu dah. Yang naknya mayah hajat ni. Cara ahli dia ni kena cukup 41 ke. Ada cara dia. Nak tengok 41 tu. Pasal apa bila orang cukup 41 Nabi kata kan? Ada waliyun min awliya illah. Anak tu. Dia tak tahu kan. Eh. Ini lah. Balah hening lah. Sabit tu lah. Sikit palau. Habib tu telah kata. Habib Abdullah Al-Habshi. Dia kata kan? Semua tu duk wui orang semabur belako. Sebab apa kita semanya kata kan tu. Dia tak usah kata pokok orang, dia kata dah. Ingatlah kita orang pandang. Kelimuh-kelimuh nak waktu baik terhadap orang tak pandang nak jago. Menyebab orang dia jadi balas sebab kita, menyebab orang dia penyebab kita berdosa besar tu. Orang wui kenyata hak demo wak ni pemes sini. Ah, mahap sini ada ulama entar tapi ulama aku banyak ni. Royak dah halal sungguh kak dak? Ni tak leh. Nabi tak buat, sahabat tak buat, sallallahu tak buat, tak buat. Ya terkadang masa dia tu masyhur kok lah. Jadi tu kan. Oh, bah tulah tak tahulah. Mana. Huh, sakit kepala. Bunyi bok, tahu demi dok gek. Tak kena sungguh. Ilmu kale, hok galage kata ilmu kale, ya tak faham. Mula yahdi je bagi tanya dah kita ya. Mabahsul kalam tu. Ia kata balah ni. Waqfu ilmu usuluddin setengah ulama ya tak ilmu kalam. Ada? Setengah tu ilmu tauhid. Setengah tu ilmu usuluddin, setengah tu ilmu aqaid. Banyak. Mula yahdi jawab, waqfu ke panggil ilmu kalam pasal tak ada dah cara sifat tu paling banyak cara dah gemik sekali. Sifat kalah. Orang nak lah tu. Bukan ilmu kalah. Imam Syafi'i celah. Itu ilmu kalah. Al-hawak. Fu ahli bidak. Fu mu'tazilah. Nung. Imam Syafi'i tak sih kecek. Mungkin kecek pakar-kadar. Aku tak sih.
Hanya kata ni ngaji wujud artinya ada kida jika kalau tak jalan tu menyetek kok tu. Tujuan apa? Dia lari pada mengaji ilmu kita cara ni. Dia kata menyebab kita tolak Quran atarah. Dia pakai arah maksud tawa tu nuzulullah tak pakai kira. Tarah tarah mana tu? Yang zilu rabbuna tak berkira. Nah, inna nasinakum tu tak kira. Doa rahmah satu pada belana-belana tu. Dia suruh sajidah ya. Inna nasinakum wadu. Dia kata kau lupa kamu. Boleh kata pasal lupa tu ya? Lupa orang mana? Mana tinggal? Apa kita awet pasal tu? Oh, ingat tu tak apa. Ha, ni sakit kepala hal tak ni. Ni kata mengaji cara orang ni. Tuhan kata teh duk atas tak ada atas bawah teh boleh ke? Pakai tok apa kata atas nama dia. Oi, atas ha tinggi. Ha. Tak ada arah itu. Tahu? Yang tak ini. Gitulah weh. Ha. Tu kata sorang tak apa duk tak kepala orang heret oyal lagi. Dah. Yang kata akidah salah bukan akidah salah, akidah yo. Akidah macam ni bukanlah tu. Akidah sobat kan lah tu akidah yo. Dah. Nampak lagi. Bagi tak akidah saya bagi balas ni. Tu dia. Bet saya kalau tu tak lagi ke ingat kali panah kat kata tu kita. Tapi tengok sepah Habib Umar yang besar, apa kita semuanya besar. Gih tu kita berat mulut sikit, turun nak kata, sedap kata kok kan. Sedap tak kok kan. Buat tu baik, puak, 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 sedap kata kok kan. Ha, sedap je lah. Nak baik ki ni payah. Nak gua dia pecah tak ayah tak ni. Mutu sutih, pop, pop, pop pun habis. Berbaik ki, boleh-boleh. Sedap lah punggah orang ni. Duk punggah doa gah tu. Dia mau buat lah doa dia mau nak awak marah. Tak ada. Sepah masalah mulai dia rosu pakar. Dia matu lah. Atau ngasihnya atau apa buat hak sahih dan muwak dia. Ha, baca ni. Kita nak baca. Hak kata Syekh Ja'far awak tak kena bid'ah. Ha, hak itu tu khurafat tak khurafat. Dia muwak ah. Hatu buat gadi. Dah. Bijak sangat ah tu baca ni tu boleh. Tak apa kita nak baca. Bo, hak tu pula tak dak eh. Bukan nak eh. Hanya gitu. Usia gitu. Ya nak kata kok gue. Syekh Ja'far tu muhaddisin tu ulama hadis kita bukan ahli dia tak boleh tak ada kritik gue bukan ahli tak boleh sama ahli tak apa tu eh Syekh Suhaimi yang dia bawa ke dengan Syekh Albani tak belakang dah ha Syekh Albani yang dia pergi Syekh Suhaimi kata mana tak boleh kita nak ikut hak tasih oleh Syekh Albani banyak Syekh Albani dia pergi tasih hadis tu eh tak apa lah dah sama dia. Kalau tengok dalam komuh eh, kalau tengok dalam website, kalau buat Sahahu Albani, sah. Sak nak tasah dia sah dia. Terkadang dia doa kita sah. Kan masuk ngelak dia. Pada mana tipu tu? Kita ke dia entah. Apa dia tak meter? Habib barah tu dah, barah tu, barah tu, barah tu dah. Tu dia. Kata dia nya memang dan pada kain dengan tidak hajat ha. Dan dia kala kena najis waktu daripada badannya pada seorang semaya atau kainnya kain semaya atau paknya pak semaya ha tapi sekali dan tidak tahu ia seorang akan tepaknya wajib membasuh sekaliannya supaya sah semayanya sertanya gitu lek supaya tubuh lek eh kuasa kena najis nah lah saat ni aku duk basuh tahi apa ni tahi lak burung nyetip pun tubuh ke mana sini mana kena mandi babih babih. Atau eh kena kain kurma no pasal habis nak mayang tu tak boleh sabit kacung mak pak cak lain nah ia banyak ke demo ada pegang rumput jambu ke apa tak pada mau basuh cawe dah basuh cawe basuh tu basuh cucu pun ada tip ring kena kain ya nanti kain tu mau tak ajak tak halak bala payah payah ha supaya kita buat ilmu nah ilmu tu kadang-kadang ada pak gapo-gapo ada termisal lah tu nanti. Ha, hak jemaah jalan raya tak apa. Lalu jalan raya tak ada jemaah. Tak ada cara kadate ada yak laku tu. Sabik. Ha, saya ingat sekali Abu Min ni pi kulit kita. Allah. Masa duk ngaji dengan saya dia tak nyata ya subhan mati. Dia ke pun hamutu piau ujian mang nyosai lok piau kena dia. Dia tak leh. Lepas tu mulah tu uru di Mene Kucing Abu Habazik. Bajik Mene Kucing. Ya jalan aku lah kebun dia tu nak pergi Muhabali tu kan. Dia masuk hutan. Dia selok siapa kat ni. Dia takut memetik non najis.
Jauh orang pesen begitu. Kita pesen halak bala, halak yang raya tak payah orang pesen begitu tak leh. Tapi mama dia, dia was-was. Tak pakai masuk wamuh, pada tubuhnya jiru hanya samuk dia. Wow, wow, wow. Nah, tu dah nama temulah tu naik kucing gitu. Orang yang pergi beli pelita pecik di kedai, dia kata bekas tak payah pergi tanya babinya samuk, macam tarak pelita pecik. Dia tak leh. Ada saya sorang pun tak. Dia beli air batu. Pada mata air batu ni boleh jabih orang siap buat. Ni basuh. Perukut dia. Tak nak suka kita. Habis. Dia beli jabih besar. Dia berperu. Ikut tujuh kali. Ingat nyata. Sebasuh. Leh. Kau dia tu dia. Tapi mula tu urut ceritanya. Kau akhir sore ni alain ngaji pandai puas suah kuat. Orang tua tak nak oyak. Dia ya atuk guru kita bo. Wa anu anu ambo ni tok utan. Ado suah-suah bo habis pasu mu. Tok ugi, gi naik tak lepak ketop dok naik. Yo hormat bo mari akik ge ya boleh belakang stadi guru bih. Sangat bo hari. Najis ke babon. Yo takut waktu pak hilang. Ah sabit salah satu suah ni hilang atuk guru ya. Dok bismillah. Wah sekali bismillah bo tak apo. Nah tak apo ke? Habis tu deh, ayah bahasa dia gini. Habis dan tidak harus baginya ijtihad. Wallah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi yafih. اللهم صل وسلم اللهم افتح علينا فتوح المؤمنين اللهم علمنا ما ينفعنا اللهم انفع اللهم بارك فينا اللهم اعزنا اللهم نور كل من علينا اللهم اجعلنا محبوبا محبا اللهم اجعل هذه البلده وسائر واسكنا غيث يعوم ثياب سيب سبب ربا اللهم اللهم ربنا